Adik kau. Mana lagi ni kena ayam mau. Dia buka ni. Meja jangan lah. Gak. Bahan nak lekon tak apa juga no. Ayah pai pai. Kalau abang pun cakap Pulau ah. Pulau ada dua. Nanti deh, nanti terang.
Benar-benar. Ambil boleh ah.
Jangan lagi kan. Lihat yang. Lalu ada ribut.